Hello semua. So hari ni kita nak share resepi kek marble moist. Senang je. So lepas korang tengok ni, korang boleh cuba juga. Dan jangan lupa tekan butang like dan juga follow Facebook page Cheese Good Lele. Okay. Okay, untuk bahan-bahannya kita perlukan 1 cawan susu pekat, sedikit pewarna kuning dan sedikit esen vanila, 1.5 cawan margarin, 2 cawan tepung gandum yang sudah diayak bersama 1 sudu kecil baking powder dan bicarbonat. Okey, 2 sudu besar serbuk koko, 4 biji telur grade B, 3/4 cawan gula halus. Okey, let's get started. Okey, mula-mula kita masukkan margarin dan kita masukkan susu pekat manis yang sudah kita sukat. Okey. Okey, next kita dah boleh whiskkan dia. Okay, next kita dah boleh masukkan telur sebiji demi sebiji sambil kita whiskkan dia, okay? Okey, kemudian kita boleh masukkan gula halus. Okey, sedikit esen vanila untuk tambahkan lagi aroma. Okey, kita dah boleh tambah tepung yang sudah dicampur dengan baking powder dan bicarbonat. Pastikan kita dah ayak dulu, okey? Tambah sikit demi sedikit and then kita sambil kacau laju-laju. Okey, dah siap kacau, kita dah boleh pindahkan adunan. Okey, bahagikan kepada 2 adunan iaitu 2 bekas perlainan. Okey, 1 bekas kita letak serbuk koko. Okey, kacau rata adunan supaya serbuk koko tadi warna dia serata. Okey, bekas kedua pula kita boleh tambahkan pewarna kuning. Okey, sendukkan adunan berwarna kuning dahulu ke dalam loyang secara berselang-seli dengan adunan berwarna coklat. Okey, kemudian kita ulang cara tersebut sehingga adunan habis. Okey, macam sis bakar atas dapur gas saja dalam 45 minit atau sehingga masak. And then kita guna api kecil saja. Dah siap. Tapi kalau korang bakar guna oven, pastikan api atas bawah 170 Celsius. Okey, dah siap. Cantik kan kita punya cake marble moist. Sangat mudah, simple je. So korang pun boleh cuba.
Tengok tu, My Cute Lemon pun suka. Bau dia harum. So korang selamat mencuba. Dan jangan lupa tekan butang like dan juga follow Facebook page Ciskut Leleh untuk lebih banyak video masakan. Dan jangan lupa tekan butang subscribe YouTube Alia Arasmi. Bye.